Okey, baik. Untuk pair USD JPY untuk fokus minggu hadapan, okey, 27 April hingga 1 Mei. Okey, untuk minggu hadapan kita lihat dulu untuk time frame daily bagi pair USD JPY. Okey, dekat sini saya sudah anda dapat lihat saya sudah buat satu marking. Okey, ini adalah zone dominant untuk time frame daily. Okey, jadi untuk time frame daily berkemungkinan akan buat satu pergerakan, okey, yang agak kuat sebab setup ni adalah setup time frame daily juga, sama dengan yang kita bincangkan pair-pair yang sebelum ni. Okey, untuk minggu hadapan kita akan tunggu, okey, untuk confirmation arah untuk time frame daily adalah tunggu dia breakout dulu. Okey, sama ada breakout buy ataupun breakout sell. Okey. Jadi contoh, okey, jika berlaku kekuatan pada time frame H4, okey, kita dapat lihat jika berlaku kekuatan pada time frame H4, okey, dan akhirnya berlaku pergerakan di time frame daily dan berjaya buat breakout sell. Okey, situasi semasa, situasi yang pertama kita akan bincangkan untuk sell. Okey, baik. Okey, jika berlaku pergerakan pada time frame H4, contoh berlaku setup dominant sell pada time frame H4 dan buat pergerakan, dan pada time frame daily berjaya buat penurunan dan breakout sell. Okey, maka dekat sini time frame daily memberitahu seller lebih kuat. Okey, seller akan lebih kuat. Dan saya jangkakan jika berlaku breakout seperti ini berkemungkinan akan buat pergerakan turun yang agak jauh. Okey. Baik, situasi yang kedua jika berlaku breakout. Okey, jika berlaku breakout buy. Okey, jika berlaku breakout buy seperti ini, maka buyer mengatakan buyer lebih kuat. Okey, dekat sini kita dapat lihat jika formasi kita, saya candlestick dominant ni berjaya buat breakout buy, maka dekat sini buyer lebih kuat berbanding seller. Okey, cuma dekat sini kita dapat perhatikan ada satu zone dominant sell yang sebelum. Okey, ada satu zone dominant sell yang sebelum, dan kemudian yang sebelum lagi dekat sini ada satu setup dominant buy yang masih lagi valid. Jadi range dia akan bermain untuk pada minggu lepas, range masih lagi bermain dalam zone, okey, antara 106.88 hingga 109.37. Okey, price masih lagi bermain dalam zone dekat sini. Okey, jika breakout zone range dia dekat sini, InsyaAllah akan buat pergerakan yang jauh lah. Okey, tetapi kita kecilkan skop. Kita kecilkan skop pergerakan candlestick ni. Okey, untuk tahu arah yang lebih hampir tepat untuk kita entry. Okey, untuk kita cari entry. Baik. Kita akan cuba kecilkan untuk time frame H4. Okey, saya nak ulang sekali lagi untuk time frame daily. Jika berlaku breakout buy, maka kekuatan buy akan kuat selagi setup. Jika berlaku breakout buy, maka berlaku setup buy di sini. Selagi setup buy tidak dimatikan, arah buy masih lagi valid. Begitu juga sell tadi. Okey, jika berlaku breakout sell, kemudian market memberitahu seller lebih kuat. Okey, untuk time frame daily ni kita akan kecilkan lagi skop. Kita akan filter untuk time frame H4. Okey, sebab berlaku pada pergerakan, okey, pada time frame daily ataupun arah yang akan dibuat pada time frame daily adalah bergantung kepada time frame H4 juga. Okey, sekarang kita intern untuk time frame H4. Okey, untuk time frame H4, okey, saya akan cuba marking untuk beberapa zone dominan yang wujud pada time frame H4 ni. Okey, jika lihat di sini untuk zone dominan yang lebih besar, itu dekat sini price sideways pada minggu lepas dan tidak berjaya breakout zone dominan yang dibuat pada minggu lepas. Okey, tapi kita dapat lihat di sini ada satu zone dominan yang terbaru. Okey, ini adalah zone dominan yang terbaru dan berlaku breakout sell. Okey, untuk zone dominan yang terbaru, tetapi masih belum cukup kuat. Seller walaupun berlaku setup sell, tapi seller masih belum cukup kuat. Okey, sebab dia masih lagi belum breakout zone dominan yang lebih besar. Jadi dekat sini untuk situasi semasa pada akhir minggu lepas, sell masih lagi valid. Okey, ini adalah
setup yang terbaru. Okay, masih lagi valid. Dan pada minggu hadapan kita akan tunggu jika setup ni masih lagi valid. Okay, situasi yang pertama adalah contoh jika berlaku breakout sell. Okay, berlaku breakout sell untuk dominant major ataupun dominant yang lebih besar dekat sini. Okay, dan kemungkinan arah sell adalah sangat-sangat valid. Dan jika berlaku penurunan selepas itu dan berjaya buat penurunan di mana berjaya membuat breakout untuk time frame daily. Ini adalah low, ini adalah price low untuk zone dominant time frame daily. Okay. Jika daily berjaya close, kemudian berlaku arah pada time frame daily tadi, itu arah sell, maka setup sell lebih valid berbanding buy. Kita akan fokus untuk buy. Tapi untuk lebih awal, setup yang lebih awal adalah berlaku breakout sell untuk dominant yang lebih besar yang ini. Okay. Jadi kita akan fokus untuk sell dulu selagi setup ini tidak dimatikan. Okay. Jadi dan kemudian jika berlaku penurunan sama ada dengan retest ataupun retracement, sama ada berlaku retracement ataupun tidak, itu kita akan intai untuk time frame kecil ataupun lower time frame M5 dan M15. Jika berlaku breakout sell pada time frame H4, kemudian M5 ataupun M15 buat dominant breakout buy selepas itu, kemungkinan akan berlaku retracement. Tetapi jika tidak berlaku dominant buy pada time frame 5 dan 15, price akan terus buat penurunan. Okey, inilah situasi yang pertama. Okey, situasi yang pertama jika berlaku breakout sell. Okey, situasi yang kedua, jika berlaku breakout buy pada minggu hadapan. Okey, jika berlaku breakout buy mematikan setup sell yang sebelum, yang ini, maka buyer menunjukkan buyer masih cuba menguat. Buyer cuba menguat berbanding seller. Jika berjaya price buat kenaikan, mungkin akan buat retracement ataupun retest untuk setup dominant sell yang ini. Kemudian buat kenaikan, sebab tu melakukan retest dan mematikan setup sell. Maka dekat sini untuk situasi semasa, buyer lebih kuat berbanding seller. Dan seterusnya kita akan tunggu. Jika anda nak entry pada setup ini pun boleh, sebab ini adalah setup awal. Untuk confirmation, kita akan tunggu jika berlaku breakout buy pada time frame H4 ataupun pada setup dominant yang major ni, dominant yang lebih besar. Jika berlaku terus buat kenaikan lagi dan berjaya buat breakout untuk dominant yang besar, maka arah buy sangat ataupun lebih valid, menjadi lebih valid. Dan kemudian jika candle seterusnya ataupun candle yang sama pada time frame H4 juga dan berjaya buat breakout, bila kita lihat pada time frame daily, pada hari berikutnya berlaku breakout pada time frame daily. Ini adalah high untuk time frame zone dominant pada time frame daily. Berlaku breakout buy, maka arah buy sangat-sangat valid. Tidak akan berlaku sell selagi H4 tidak buat setup dominant sell. Selagi H4 sentiasa ada setup dominant buy yang masih lagi valid, maka tidak akan berlaku penurunan. Jika berlaku penurunan tanpa setup sell, wujudnya setup sell, itu adalah hanya sekadar untuk retracement ataupun untuk retest. Dan ini adalah situasi yang kedua. Jika berlaku breakout buy. First, jika berlaku breakout buy yang mematikan setup sell, kemudian berlaku lagi kenaikan, kemudian buat arah untuk time frame H4 setup major, maka arah buy ini adalah sangat-sangat valid. Itu saja untuk pair USD JPY, dan saya agak tertarik untuk intai setup pada time frame H4 untuk USD JPY ni pada minggu hadapan, insya-Allah. Jika berlaku breakout buy seperti ini, maka arah buy akan valid. Ini adalah high untuk time frame zone dominant untuk time frame daily, dan ini adalah low untuk zone dominant time frame daily. Jika berlaku breakout, sama ada breakout buy ataupun sell, kita akan monitor pada minggu hadapan. Confirmation adalah jika berlaku breakout zone dominant yang major dan juga breakout pada time frame daily.
Okey, arah awal untuk situasi semasa masih lagi sell. Okey, dekat sini masih lagi sell lebih kuat. Kecuali setup sell ini dimatikan seperti ini. Jika setup sell ini masih lagi valid, tidak dimatikan, berlaku penurunan, maka sell masih lagi valid ataupun seller masih kuat berbanding buyer. Okey.